Sebagai seorang pengusaha, mengembangkan perniagaan saya adalah sangat penting. Darelinks merupakan sebuah platform yang boleh membantu menghubungkan perniagaan-perniagaan tempatan dan menyediakan akses kepada peluang perniagaan. Untuk mendaftar, anda perlu mengisi borang pendaftaran dengan butiran yang diperlukan seperti nomor ROC BN, email perniagaan, dan kata laluan. Pastikan anda mengisi nama perniagaan, jenis akaun, dan entiti perniagaan. Lengkapkan butiran-butiran yang lain dan tekan butang hantar untuk melengkapkan pendaftaran. Pengesahan akaun Darelinks akan dihantar melalui email anda. Jika anda memerlukan bantuan, sila hubungi 673-836-3442. Sila semak email anda dan tekan pautan yang disediakan. Ikuti arahan yang tertera dan anda boleh mula mengisi borang perniagaan anda. Semua yang bertanda merah adalah wajib untuk diisi. Di bahagian ini, anda perlu mengisi maklumat produk anda. Sila pilih kategori yang berkenaan dengan perniagaan anda. Saya akan memilih pilihan Wholesale and Retail Trade dan seterusnya Agricultural Raw Materials and Live Animals untuk perniagaan saya. Kemudian, isikan butiran-butiran yang diperlukan termasuk titik jualan unik dan pensijilan yang berkenaan. Dalam bahagian Upload Documents, anda perlu memuat naik dokumen sijil pendaftaran dan ekstrak nama perniagaan dalam satu PDF. Jika anda memiliki sendirian berhad, anda juga perlu melampirkan borang X. Sila muat naik salinan kad pengenalan dalam format file image. Selesai! Selepas menghantar borang yang lengkap, anda hanya perlu menunggu 3 ke 5 hari waktu bekerja untuk akaun anda disahkan. Dengan pengesahan ini, anda boleh menjalin hubungan dengan perniagaan-perniagaan tempatan untuk peluang yang lebih besar. Darelinks, connecting Brunei businesses for growth.